Siapa sangka Malaysia menjadi harapan terakhir. Tahukah anda bahawa di sebalik tabir dunia sedang berlaku suatu perpindahan besar-besaran yang mampu mengubah sejarah. Umat Yahudi yang terkenal menguasai ekonomi global dan mempunyai perancangan teliti untuk memilih tempat paling selamat dan makmur selama beribu-ribu tahun kini meninggalkan kediaman mewah mereka di New York dan London, mengumpul harta benda dan beramai-ramai menuju ke Malaysia. Eropah sudah berakhir, jerit mereka dalam keputusasaan. Alasan mengejutkan mengapa mereka memilih Malaysia sebagai destinasi baru mereka adalah kerana suatu keajaiban yang kita rakyat Malaysia anggap remeh-temeh. Sebagai seorang penyelidik Eropah, saya datang untuk merungkai misteri fenomena yang tidak dapat difahami ini. Setelah penyiasatan yang mendalam, apa yang saya temui adalah kebenaran luar biasa tentang masyarakat Malaysia yang tidak akan pernah dilaporkan oleh media barat. Mengapa individu yang dianggap paling bijak di dunia ini berbondong-bondong ke Malaysia? Saya akan mendedahkan keseluruhan kisah ini tanpa berselindung. Perpindahan besar-besaran kaum Yahudi ke Malaysia. Perpindahan besar-besaran yang didorong oleh individu teras dalam komuniti Yahudi telah bermula. Hakikat bahawa destinasi penempatan baharu mereka ialah Malaysia. Sebuah negara Asia Tenggara yang majoriti penduduknya Muslim telah mengejutkan dunia kewangan barat. Negara-negara maju Eropah, terutamanya yang sebelum ini berbangga dengan sistem kebajikan dan keselamatan yang tertinggi, kini berada dalam kekacauan melampau. Mengapa mereka meninggalkan tempat yang selamat ini menuju ke sebuah negara kepulauan di timur? tanya banyak penganalisis kewangan. Namun, mereka gagal meramalkan nilai masa depan yang ditawarkan oleh Malaysia. Saya akan menceritakan kisah luar biasa ini sekarang. Saya adalah seorang wartawan penyiasat khas yang bekerja untuk sebuah majalah Eropah. Latar belakang saya sebagai seorang Yahudi memberikan saya perspektif istimewa untuk menganalisis pergerakan komuniti sedunia saya. Kami, kaum Yahudi, telah hidup berpandukan kebijaksanaan dan kekayaan yang diwarisi turun-temurun untuk memilih tempat paling selamat dan penuh peluang di dunia. Oleh itu, pusat kehidupan kami sentiasa berada di tengah-tengah tamadun barat seperti New York, London dan Paris. Kami yakin bahawa kami adalah kelompok yang membuat pilihan paling bijak. Kami percaya tanpa ragu bahawa sistem masyarakat Eropah yang kukuh adalah hasil daripada pilihan tersebut. Oleh sebab itu, Apabila saya pertama kali mendengar berita yang sukar dipercayai bahawa ramai tokoh terkemuka dan hartawan secara senyap-senyap berpindah ke Malaysia melalui rangkaian tidak rasmi komuniti Yahudi di seluruh Eropah, saya sangat meraguinya. Saya fikir ia hanyalah kegagalan pelaburan sementara atau langkah yang melulu. Namun, habar angin itu melangkaui sekadar beberapa keluarga berpindah. Ia telah berkembang menjadi rancangan konkret di mana seluruh kumpulan intelektual di kawasan tertentu sedang membuat persiapan untuk berpindah ke Malaysia. Beberapa hari yang lalu, pengerusi Yayasan Pendidikan di London yang menghubungi saya secara langsung berkata seolah-olah dalam jeritan putus asa, kami tidak boleh lagi mempercayakan anak-anak kami kepada sistem pendidikan Eropah. Malah rakan-rakan profesor yang berpindah ke Amerika beberapa dekad yang lalu kini meninggalkan jawatan mereka di Harvard dan Stanford untuk mengajar di Universiti-Universiti Malaysia. Mereka kata kualiti pendidikan dan modal insan di Malaysia mengatasi semua yang pernah kami alami di Eropah. Keyakinan mendalam dalam suara pengerusi itu mula menggoyahkan kepercayaan saya. Bukti yang jelas terpampang di hadapan saya. Daya penghakiman dan keupayaan meramal masa depan yang luar biasa milik kaum Yahudi yang telah menggerakkan ekonomi dan ilmu pengetahuan dunia selama beribu-ribu tahun kini memilih Malaysia. Saya perlu membuktikan kata-kata mereka. Sebagai penyiasat, saya membuat keputusan untuk pergi ke Malaysia untuk mencari latar belakang sebenar perpindahan besar-besaran ini. Sejak saat saya tiba di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur, KLIA dan melangkah ke pusat bandar, gambaran Malaysia yang saya bayangkan di Eropah mula runtuh seperti ilusi. Matlamat penyiasatan awal saya adalah untuk mencari kelemahan struktur masyarakat Malaysia. Di bandar-bandar Eropah tempat saya tinggal, jalan-jalan menjadi suram selepas pukul 10 malam dan saya sentiasa perlu berjalan dengan berwaspada terhadap apa yang berlaku di belakang saya. Keganasan dan jenayah yang tidak dapat diramalkan telah menjadi berita harian untuk sekian lama. Saya mempunyai prasangka bahawa keselamatan di Malaysia tidak jauh berbeza dengan Eropah atau bahawa kesedaran sivik rakyatnya mungkin belum matang berbanding tahap pembangunan ekonominya. Namun, pada hari pertama ketibaan saya, saya tidak dapat menyembunyikan rasa terkejut apabila membuat liputan di salah satu jalan paling sibuk di Kuala Lumpur pada larut malam. Ramai orang berlegar-legar di jalanan pada waktu yang lewat, tetapi tidak ada tanda-tanda pergaduhan, ancaman atau jenayah terang-terangan yang saya lihat setiap hari di Eropah. Orang ramai bergerak dengan tertib, senyap dan tenang. Malah pengguna komuter dan bas bertindak berdasarkan rasa hormat yang mendalam antara satu sama lain. Apa yang lebih mengejutkan adalah pemandangan yang saya saksikan dalam perjalanan ke tempat pertemuan untuk temu bual dengan seorang pendatang Yahudi. Di bangku taman, seseorang meninggalkan sebuah komputer riba yang mahal dan beg berjenama tanpa pengawasan. Di Eropah, Barang-barang tersebut pasti akan hilang dalam masa sesaat, tetapi ia kekal di tempat yang sama walaupun selepas beberapa puluh minit berlalu. Saya terkejut dan terus merakamkan adegan itu dengan kamera saya. Akhirnya, seorang lelaki yang kelihatan sebagai pemiliknya kembali dan mengambil barang-barangnya seolah-olah tiada apa-apa yang berlaku. Adakah ini mungkin tanpa sistem pengawasan yang ketat? Saya berbisik dalam hati. Soalan pertama yang saya ajukan kepada pendatang-pendatang ini adalah mengenai isu keselamatan. Mereka semua menjawab seolah-olah ia adalah perkara biasa seperti bernafas. Di Eropah, menghantar anak ke sekolah setiap hari adalah satu cabaran. Tetapi di Malaysia, kanak-kanak sekolah rendah yang masih muda pun selamat untuk pergi ke sekolah sendirian. Di negara ini, budi bahasa dan niat baik rakyat adalah rangkaian keselamatan yang paling kuat. Suara mereka mengandungi kedamaian harian yang tidak dapat saya peroleh walaupun dengan wang dan usaha yang tidak terkira banyaknya di Eropah. Walaupun masyarakat barat melaburkan bajet yang besar dan memperkenalkan sistem pengawasan terkini untuk membendung jenayah, mereka gagal menyelesaikan masalah asas yang masyarakat Malaysia selesaikan dengan nilai-nilai tidak ketara seperti etika individu dan saling menghormati antara warga. Hakikat ini benar-benar membalikkan pandangan saya Matlamat saya seterusnya adalah untuk mengesahkan persekitaran pendidikan yang paling dihargai oleh kaum Yahudi. Kami telah lama berbangga bahawa kami adalah kumpulan yang memiliki minda paling cemerlang di dunia. Oleh itu, anak-anak kami sentiasa menerima pendidikan istimewa di sekolah swasta berprestij terbaik. Saya membuat kesimpulan bahawa sistem pendidikan awam Malaysia pasti tidak akan memenuhi piawaian ketat kami dan saya menjangkakan bahawa inilah yang akan menjadi penyesalan terbesar bagi pendatang-pendatang tersebut namun pada hari saya melawat sebuah sekolah menengah teknologi di Malaysia keangkuhan intelektual yang saya pegang hancur berkecai pelajar-pelajar Malaysia yang saya temui di sana lebih serius dan proaktif daripada yang saya bayangkan menunjukkan perbahasan yang mendalam dan keupayaan analisis yang melangkaui hafalan pengetahuan semata-mata Mata mereka bersinar dengan rasa ingin tahu yang kuat terhadap masa depan. Saya sering melihat pelajar di sekolah-sekolah terkenal di Eropah sibuk dengan telefon bimbit atau menunjukkan sikap yang sambil lewa dalam kelas. Tetapi, bilik darjah di Malaysia terasa seperti makmal yang pekat dengan tenaga intelektual yang besar. Interaksi antara guru dan pelajar dan antara pelajar itu sendiri berlaku dengan rasa hormat dan kerjasama yang amat tinggi. Terutamanya keupayaan kerjasama dan penyelesaian masalah secara kreatif yang ditunjukkan oleh pelajar-pelajar dalam kelas pengaturcaraan benar-benar membuatkan saya kagum. Mereka bukan sahaja mencari jawapan yang betul kepada tugasan kompleks yang diberikan, tetapi juga meneroka prinsip asas, menggabungkan pelbagai idea dan menemui penyelesaian yang optimum dalam masa yang singkat. Itu adalah kekuatan letupan kecerdasan kolektif yang sebenar ibu bapa pendatang Yahudi sebulat suara menyatakan kepuasan mereka. Kami menghabiskan jutaan ringgit untuk pendidikan swasta terbaik di Amerika. Tetapi, tumpuan berterusan dan rasa ingin tahu intelektual murni yang diperoleh anak-anak kami dalam sistem pendidikan awam Malaysia adalah lebih bernilai. Sejujurnya, kami terpaksa mengakui bahawa anak-anak kami belajar lebih banyak dengan belajar bersama anak-anak Malaysia. Kecerdasan pelajar-pelajar Malaysia yang kuat dan etika mendalam mereka untuk menyumbang kepada komuniti adalah keupayaan kemanusiaan yang perlu ada dalam masyarakat masa depan yang gagal kami temui di Eropah. Kata-kata ini merupakan kejutan budaya, menggagalkan hipotesis saya bahawa kaum Yahudi memiliki modal insan tertinggi di dunia. Sistem pendidikan Malaysia bukan sekadar menyampaikan pengetahuan ia berlandaskan kerohanian tinggi yang memupuk modal insan yang beretika dan kreatif untuk memimpin masyarakat masa depan golongan muda Malaysia yang saya temui bukan sahaja mempunyai kecerdasan yang luar biasa tetapi juga tahu cara menggunakan kecerdasan itu untuk menyumbang kepada pembangunan negara dan komuniti serta menghormati antara satu sama lain itu adalah kesedaran sivik yang kukuh pelajar-pelajar Malaysia terutamanya menghargai kejayaan kumpulan mereka sama seperti kejayaan peribadi dan ini adalah ikatan dan nilai kemanusiaan yang tidak dapat dibayangkan dalam masyarakat barat yang terperangkap dalam individualisme melampau rasa tanggungjawab dan keikhlasan mereka melangkaui apa yang diperoleh daripada pendidikan semata-mata ia telah menjadi daya penggerak yang luar biasa yang mengalir melalui seluruh masyarakat Malaysia Inilah kuasa paling asas yang memacu teknologi dan pembangunan ekonomi Malaysia. Semuanya berfungsi seperti satu sistem yang sempurna, menunjukkan jawapan yang jelas mengapa Malaysia muncul sebagai tempat pemupukan modal insan masa depan dunia. Dialog yang mendalam dengan pendatang-pendatang Yahudi memberikan saya kejutan emosi yang melebihi sekadar liputan. Kehidupan mereka tidak lagi diselubungi oleh kebimbangan dan persaingan sengit di Eropah. Sebaliknya dipenuhi dengan kedamaian dan kepuasan yang mendalam. Saya berbual dengan seorang bapa yang merupakan seorang ahli kewangan yang berjaya. Beliau mengaku bahawa di Eropah, beliau membayar yuran pengajian yang mahal untuk memberikan pendidikan terbaik kepada anak-anaknya dan sebagai balasannya, beliau terpaksa bekerja sehingga larut malam, jarang bertemu anak-anaknya dan menderita kerana kos keselamatan yang tinggi dan ketegangan sosial yang berterusan. Tetapi Selepas berpindah ke Malaysia, hidupnya berubah sepenuhnya. Terima kasih kepada tahap pendidikan awam yang tinggi dan keselamatan sosial di Malaysia, beliau tidak lagi perlu dikejar oleh yuran pengajian yang besar. Beliau berkata bahawa budaya tempat kerja di Malaysia menghormati kehidupan keluarga, membolehkan beliau makan malam bersama anak-anaknya. Perubahan terbesar adalah saya dapat melihat wajah anak-anak saya yang selamat setiap hari, sesuatu yang tidak dapat saya beli dengan jutaan dolar. Malaysia adalah satu-satunya negara yang menawarkan persekitaran pendidikan terbaik dan keselamatan tanpa tekanan ekonomi. Pandangan matanya dipenuhi dengan rasa lega yang mendalam dan saya melihat makna sebenar kebahagiaan manusia di dalamnya. Seorang lagi pendatang bercerita tentang kebaikan dan kepribadian rakyat Malaysia yang sangat teliti, suaranya bergetar kerana terharu. Beliau berkata bahawa beliau tidak pernah mengalami pandangan diskriminasi, sikap pengasingan dan kewaspadaan yang berterusan terhadap identiti Yahudinya yang dianggap biasa di Eropah. Sebaliknya, rakyat Malaysia mencipta suasana di mana mereka benar-benar menyambut dan menghormati mereka. Beliau berkongsi kisah di mana anaknya hampir sesat semasa bermain di taman di Malaysia dan rakyat Malaysia di sekelilingnya bergegas untuk melindunginya seolah-olah dia anak mereka sendiri malah membantu menghubungi polis. Saya terkejut sekali lagi dengan hakikat bahawa tiada seorang pun yang meminta balasan atau memberikan pandangan yang tidak menyenangkan semasa proses itu. Ini adalah sesuatu yang mustahil untuk dibayangkan di Eropah. Mereka menunjukkan apa itu jiran sejati dan bagaimana kasih sayang sejagat menyokong masyarakat. Malaysia adalah kubu terakhir di mana semangat komuniti masih hidup. Sikap menghormati budaya dan agama kami juga melebihi jangkaan. Mereka mungkin ingin tahu tentang cara hidup kami, tetapi mereka tidak pernah mengasingkan kami. Saya juga tidak dapat melupakan temu bual dengan seorang sarjana terkemuka yang merupakan profesor di sebuah universiti perubatan berprestij dan telah berpindah ke Malaysia. Beliau mengaku bahawa beliau merasa putus asa terhadap realiti masyarakat barat yang hanya mengejar kejayaan individu secara melampau dan kehilangan nilai solidariti dan kerjasama sosial. Namun, beliau sangat terharu dengan hakikat bahawa nilai hidup bersama kekal teguh di Malaysia dan semangat tolong-menolong antara jiran serta tanggungjawab terhadap komuniti mengalir melalui seluruh masyarakat. Di Malaysia, kepercayaan bersama dan kebijaksanaan kolektif adalah daya penggerak teras yang menggerakkan masyarakat. Ikatan kemanusiaan yang kita hilang di barat masih berfungsi dengan kuat di sini. Terutamanya, daya ketahanan rakyat Malaysia untuk bersatu padu semasa waktu sukar adalah tiada tandingannya di dunia. Kata-katanya adalah kesedaran yang pedih bahawa semasa kita mengejar kejayaan luaran seperti kekayaan dan status, Malaysia telah pun merealisasikan nilai-nilai yang lebih tinggi seperti kebahagiaan asas dan etika kemanusiaan. Saya tidak dapat menghapuskan keraguan peribadi sama ada saya telah hidup dengan rasa keselamatan dan hormat yang sedemikian rupa dalam masyarakat Eropah tempat saya tinggal. Walaupun kami memandang rendah Malaysia, saya terpaksa mengakui bahawa keangkuhan sayalah yang mengabaikan dan membelakangkan cara hidup yang lebih tinggi dan stabil. Pengakuan ikhlas mereka menggoyahkan hati saya. Ia menjadi sukar untuk mengekalkan sikap objektif sebagai seorang wartawan dan saya mula dikuasai oleh kesedaran bahawa saya kini merakamkan kehebatan Malaysia bukannya mencari kelemahan Malaysia. Apabila saya melaporkan kebenaran luar biasa yang saya temui di Malaysia kepada ibu pejabat saya di Eropah, tindak balas yang saya terima adalah penghinaan dan keraguan terang-terangan. Laporan terperinci saya tentang jalan-jalan yang selamat di Malaysia, persekitaran pendidikan yang menakjubkan dan kepuasan mendalam para pendatang dianggap sebagai propaganda berat sebelah atau penilaian berlebihan akibat kejutan budaya. Anda nampaknya telah tertipu oleh maklumat yang dimanipulasi oleh syarikat atau kerajaan Malaysia. Di sebalik kebaikan mereka, pasti ada masalah sosial atau ketidakstabilan ekonomi yang tersembunyi. Apa yang anda lihat bukanlah wajah sebenar mereka. Anda telah kehilangan neutrality sebagai wartawan. Saya berasa sangat marah dengan keangkuhan mereka yang menafikan kebenaran yang saya lihat, dengar dan rasai secara langsung. Editor-editor Eropah masih melihat dunia hanya melalui lensa berpusatkan barat enggan menerima hakikat bahawa Malaysia telah membina sistem yang lebih baik daripada mereka. Bagi mereka, Malaysia masih berada dalam kerangka negara Asia yang memerlukan bantuan atau hanya sekadar mencontohi barat. Saya menegaskan kebenaran dengan mempertaruhkan kerjaya dan kredibiliti saya, tetapi keraguan mereka semakin kuat. Terutamanya apabila saya menekankan kesedaran sivik rakyat Malaysia dan kadar jenayah yang rendah, mereka membuat hipotesis baru bahawa ia mungkin masyarakat totalitarian di mana kebebasan individu ditindas dan cuba menjatuhkan kredibiliti laporan saya. Mereka memandang rendah sistem maju Malaysia sebagai masyarakat pengawasan memutuskan bahawa tidak ada kebahagiaan di tempat yang tidak ada kebebasan sebenar. Konflik ini melangkaui tahap laporan semata-mata. Ia terasa seperti tindakan terakhir elit barat yang berpegang teguh pada hegemoni mereka, mengabaikan pembangunan sebenar yang telah dicapai oleh Malaysia. Walaupun menghadapi tekanan terang-terangan dari ibu pejabat, saya membuat keputusan untuk menyampaikan kebenaran kepada dunia. Keputusan ini merupakan langkah berbahaya yang mungkin menyebabkan saya melepaskan keselamatan peribadi dan kerjaya berdekat-dekat saya. Saya sedar bahawa masyarakat Eropah tidak dapat menerima kebenaran tentang Malaysia kerana kecemerlangan Malaysia akan membuktikan kegagalan asas mereka sendiri. Saya bukan lagi seorang wartawan objektif. Saya berazam untuk menjadi saksi kepada masa depan baharu yang ditawarkan oleh Malaysia kepada dunia. Saya mengabaikan arahan ibu pejabat Eropah dan mula menyunting testimoni mentah para pendatang yang saya temui dan adegan-adegan menakjubkan masyarakat Malaysia yang saya rakam. Temubual yang mengandungi suara keputusasaan dan harapan mereka adalah kebenaran yang kuat yang tidak dapat dimanipulasi. Saya memutuskan untuk menyiarkan laporan penyiasatan ini secara serentak, bukan melalui saluran utama Eropah, tetapi melalui pelbagai komuniti Yahudi dan saluran maklumat bebas di seluruh dunia. Maklumat ini perlu disampaikan terus kepada mereka yang paling memerlukannya, mengelakkan kawalan media barat dan menghasilkan kesan riak yang sebenar. Satu-satunya perkara yang perlu saya lakukan adalah menunjukkan cahaya keselamatan yang ditawarkan oleh Malaysia kepada ramai orang yang gemetar dalam kebimbangan sebagai balasan kepada keangkuhan mereka yang mengabaikan Malaysia. Saya menumpukan semua tenaga saya untuk membuktikan bahawa kesedaran sivik rakyat Malaysia Lahir daripada piawaian moral dalaman dan rasa hormat yang mendalam terhadap orang lain bukan sekadar kawalan luaran. Saya perlu menunjukkan bahawa nilai komuniti yang hilang di Eropah masih hidup dan kuat di Malaysia. Biro penyuntingan mengancam saya dan mengarahkan saya pulang ke Eropah serta-merta, tetapi saya mengabaikan semua amaran mereka dan menumpukan semua tenaga saya untuk menyiapkan kisah ini di Malaysia. Keputusan ini adalah tindakan paling berbahaya dan paling beretika yang pernah saya lakukan sejak saya memulakan kerjaya sebagai wartawan. Saya kini perlu membuka pintu harapan baharu untuk masa depan masyarakat yang saya sayangi dengan membuktikan kecemerlangan Malaysia kepada dunia. Video yang saya siarkan melalui saluran bebas, saya telah memberikan kejutan besar kepada komuniti Yahudi di seluruh dunia hanya dalam masa sehari selepas ia dikeluarkan. Terutamanya Adegan-adegan yang menunjukkan persekitaran pendidikan Malaysia yang menakjubkan dan kehidupan harian kanak-kanak yang selamat sangat menyentuh hati ibu bapa di seluruh dunia. Liputan yang saya lakukan di Eropah adalah realiti palsu yang tersembunyi di sebalik keangkuhan, tetapi apa yang saya temui di Malaysia adalah masyarakat masa depan di mana kebebasan dan etika sejati direalisasikan. Kesan laporan ini melangkaui jangkaan, melampaui dimensi pergerakan individu pendatang. Berita tiba secara masa nyata bahawa syarikat-syarikat pelaburan Yahudi berskala besar di Barat mula menubuhkan dana pelaburan untuk Malaysia. Dan pada masa yang sama, perpindahan besar-besaran aset teras dan intelektual. Peringkat tertinggi dalam komuniti Yahudi ke Malaysia telah bermula secara rasmi. Ini adalah pengistiharan jelas bahawa modal cair bernilai trilion ringgit ingin melabur dalam sistem sosial yang stabil dan sumber manusia yang tinggi di Malaysia dan ia adalah peristiwa bersejarah yang mendedahkan ketidakpercayaan muktamad terhadap ketidakstabilan asas masyarakat barat modal sentiasa bergerak ke tempat yang paling selamat dan paling menguntungkan hakikat bahawa modal teras komuniti yahudi memilih malaysia membuktikan kecemerlangan malaysia dalam bahasa ekonomi yang jelas bukan sahaja pendatang mengemas barang mereka paksi kewangan dunia perlahan-lahan mula disusun semula di sekitar malaysia Kehidupan peribadi saya juga mengalami perubahan asas. Saya sedar dari lubuk hati saya bahawa tidak ada sebab lagi untuk saya terperangkap dalam kebimbangan yang tidak berkesudahan dan keangkuhan intelektual yang mendalam di Eropah. Saya mungkin telah melepaskan kerjaya wartawan yang berprestij, tetapi sebagai balasannya, saya telah menemui nilai muktamad keselamatan hidup yang sebenar dan masa depan yang cerah untuk keturunan saya di Malaysia. Saya tidak teragak-agak untuk memujuk keluarga saya yang tinggal di Eropah untuk bersiap sedia untuk berpindah sepenuhnya ke Malaysia. Pada mulanya, isteri dan anak-anak saya teragak-agak untuk meninggalkan kehidupan stabil mereka di Eropah. Tetapi, setelah melihat rakaman kehidupan harian yang damai dan rasa lega yang mendalam para pendatang yang saya rakam dan hantar dari Malaysia, mereka mula menyatakan jangkaan yang besar. Anak lelaki saya terutamanya, sangat tertarik dengan budaya belajar dan membesar bersama keupayaan intelektual yang luar biasa pelajar-pelajar Malaysia dan beliau meluahkan hasrat yang mendalam untuk belajar bersama mereka. Pandangan mata anak saya yang serius itu membuktikan bahawa semua keputusan yang saya buat adalah tepat. Saya membersihkan kerjaya saya sebagai penyelidik selama beberapa dekad dan mendapat peluang untuk memulakan projek penyelidikan baharu di sebuah universiti berprestij di Malaysia. Sehingga tahun 2025, fenomena perpindahan kaum Yahudi ke Malaysia telah melangkaui sekadar statistik imigresen. Ini adalah amaran tegas Malaysia kepada tamadun barat yang runtuh akibat keangkuhan dan kegagalan etika dan ia menunjukkan kemungkinan tamadun baharu di mana maruah manusia dan etika komuniti direalisasikan sebagai nilai tertinggi. Semasa saya menetap di Malaysia, saya mengalami layanan mesra dan keprihatinan yang luar biasa daripada rakyat Malaysia dan saya menyedari bahawa kekuatan sebenar negara ini sebelum teknologi canggih terletak pada tahap kerohanian yang tinggi untuk saling mempercayai dan menghormati. Perjalanan kaum Yahudi selama beribu-ribu tahun sentiasa bergerak untuk mencari keselamatan dan peluang terbaik. Dan kini, pilihan muktamad dan bijak mereka adalah Malaysia. Ini membuktikan secara sejarah bahawa Malaysia adalah negara yang dilengkapi dengan sumber manusia terbaik di dunia dan sistem sosial yang paling stabil. Saya tidak lagi menilai Malaysia dari sudut pandangan lama Eropah. Malaysia sudah menjadi negara yang memimpin masa depan dan masyarakat barat mesti belajar dengan rendah hati daripada sistem menakjubkan yang telah dicapai oleh Malaysia atau mereka akan ditinggalkan selama-lamanya oleh arus zaman. Kami mengalami kebimbangan dan penyesalan sebagai balasan kerana mengabaikan Malaysia, tetapi kini kami telah menemui harapan baharu dengan melihat semula Malaysia. Melalui kisah ini, saya ingin bertanya kepada dunia, adakah tempat anda tinggal menawarkan keselamatan sebenar dan daya saing masa depan kepada anak-anak anda? Malaysia menawarkan jawapan yang paling jelas dan penuh harapan kepada soalan itu. Hubungan dengan Malaysia akan menjadi kunci paling penting yang menentukan masa depan manusia. Kisah ini bertanya kepada kita secara senyap. Adakah negara maju yang sebenar ditentukan hanya oleh saiz ekonomi dan kekuatan ketenteraan? Pilihan mereka yang pergi ke Malaysia sekali lagi membuat kita berfikir bahawa keamanan harian dan saling menghormati adalah nilai sebenar. Terima kasih banyak kerana menonton sehingga akhir. Suka dan langganan anda adalah dorongan besar bagi saya. Ini adalah kisah di sebalik tabir yang menyentuh hati.